Perth Airport. We'll be arriving soon. Go. Yeah, masih lagi. Yeah, nanti. Yeah, yeah. Bergaya macam masuk di air yang kami ini. Masih air lagi. Masuk banyak. Masih lagi. Air belum lagi nampak tanah. Okay. Baru nampak tanah. Cek melaju nanya. Wih, banyak kapal. Hujan ga? Tidak. Yeah. Wow, yes.